saya dipahamkan oleh pihak forensik bomba, kebakaran tu disebabkan oleh pressure tong gas, di tong gas yang menyebabkan dia meletup. Itu yang saya dipahamkan dan saya faham macam itulah. Masa tu saya daripada luar lah. Tiba-tiba saya punya warden call saya, cakap rumah terbakar. So saya macam kelam kabut lah. So saya terus gerak ke rumah. Kita orang cari pemadam api dulu. Sebab pemadam api tu tak fungsi. Memang dugaan lah.